Toyota, Toyota, Toyota. Kalau dah jadi macam ni, tak reliable dah namanya. Kat belakang aku ni sekarang ni, sebiji Velfire NH20. Kereta ni dia datang dekat workshop kita, dia menghadapi masalah leaking dekat bahagian gearbox. Korang ingat kereta Conti je ke boleh leaking? JDM pun leaking juga. Okay, so sekarang ni, lepas kita checking apa semua, kita detect dia punya leaking dekat bahagian flywheel oil seal dan juga torque converter seal. Bila leaking dekat bahagian sini, kita tak ada option lain melainkan kita kena turun gearbox. Sebab apa? Sebab ini aku pegang ni adalah flywheel oil seal. Kedudukan flywheel oil seal ni, dia berada antara gearbox dan juga engine. So benda ni duduk kat tengah-tengah. Bila kata dia duduk kat tengah-tengah tu, korang nak tukar benda ni, getah ni saja, getah ni nak tukar ni je, kena turun gearbox. Dia sama juga dengan torque converter seal. Torque converter seal ni dia duduk dekat sini. Kalau nak tukar dia, kena cabut torque converter. Kalau nak cabut torque converter pun sama juga, kena turun gearbox. Inilah isu yang sebenarnya agak berat lah untuk pengguna-pengguna kereta kat luar sana. Sebab kalau nak tukar benda lah ni, tak adalah mahal mana pun. Upah dia tu yang mahal sebenarnya, sebab nak kena turun gearbox ni. Tu orang kata apa, barang murah tapi cas mahal. Korang jangan tanya kenapa mahal. Kau ingat nak turun gearbox ni senang-senang ke? Kalau tak ada ilmu boleh buat ke? Tak boleh punya. Bukan senang-senang orang boleh buat. Customer ni pun proceed lah, dia buat isu leaking dekat gearbox dia ni. Macam mana korang nak detect dah ada isu leaking dekat bahagian gearbox ni? Senang je, korang tengok dekat bahagian bawah tu, antara gearbox dan juga engine tu, dia ada kesan minyak dekat situ. So maksudnya bila dah ada kesan minyak tu, berkemungkinan besar bahagian flywheel oil seal ataupun torque converter seal korang dah bocor ataupun leaking. Getah ni dah lost composer. Speaking of, ataupun dalam bahasa Melayu dia, getah ni dia dah tamat jangka hayat dia lah. Itu lagi senang korang nak faham. Jadi itu sajalah yang aku nak review pada hari ni. Selain masalah gearbox Toyota CVT ni, bearing bendengung ataupun masalah stick bag CVT dia ni putus, dia boleh juga kena isu ni. Tapi kalau kata kena isu ni saja, tak adalah kena overhaul. Tapi kan kebiasaannya kalau mana-mana pomen pun, kalau dia overhaul mana-mana gearbox pun, dia akan check jugalah keadaan flywheel oil seal ni dan juga torque converter seal ni. So korang jangan risau. Jadi kepada korang kat luar sana yang ada menghadapi masalah isu leaking dekat gearbox, ataupun korang nak buat checking korang punya gearbox, contact terus kita orang Transmatic Automotive, Section 15 Shah Alam.